Bekas pakar analisis data JDE, Hadi Agras bakal uji kekuatan Manchester United. Kekuatan nasib juara Piala Carabao musim lepas, Manchester United akan diuji oleh bekas-bekas pakar analisis pasukan Johor Darul Takzim, Hadi Agras yang kini bertugas bersama Brentford. Sebagaimana kita tahu, dalam sesebuah kelab bola sepak, watak seorang penganalisis seperti Hadi merupakan antara tulang belakang untuk menganalisis prestasi setiap pemain dan menganalisis pihak lawan yang akan bertemu pasukan. Dengan pengalamannya bersama Harimau Selatan selama 3 tahun daripada tahun 2019 sehingga 2022, pasti wanita berusia 39 tahun itu akan membawa nilai tambah untuk Brentford. Bekas pemain bola sepak futsal wanita untuk kelab Burla merupakan antara tunggang utama kejayaan JDE, di mana ketika berkhidmat di sana Hadi telah menyediakan sekurang-kurangnya 300 laporan lengkap perlawanan setiap tahun. Sekiranya The Beast berhasil mendapatkan mata menentang Man United, bekas kaki tangan JDT itu membuktikan bahawa pengalamannya bersama juara Liga Super 10 tahun berturut-turut itu mempunyai kualiti setanding kelab EPL. Untuk rekod, pada awal Januari lalu, Hadi memulakan tugas bersama Brentford selepas meninggalkan Harimau Selatan pada musim 2022. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.